surat tular dan mendakwa Tengku Razali Hamzah tidak ambil bahagian dalam perbahasan Belanjawan 2021 di Dewan Rakyat bukan surat sebenar kepada Speaker. Perkara itu dimaklumkan sumber pejabat ahli Parlimen Gua Musang itu. Individu yang mendapat penempatan pekerjaan melebihi 100 km dari tempat pemastautin bakal menerima bantuan secara one-off sebanyak RM1,000. Menurut Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan, program bantuan mobiliti itu akan bermula Januari tahun depan. Selangor catat penularan tertinggi dengan 603 kes baru COVID-19 pada Ahad, diikuti Sabah dengan 311 kes dan Kuala Lumpur 30 kes. Laporan penuh di saluran 501 dan astroavani.com.